guys, welcome back to my channel. Comment tak? Boleh buka kan guys? Banyaknya telefon. Wah. So, penuh gila. Ni boleh scan eh guys, ambil barang, scan. Benda. Nak apa? Mak kita macam tu ah. Dah lah apa tu baru. Hari tu yang Galaxy punya pun ada. Tolong ambil. Tahu. Okey, sekarang kan. Ni apa yang encik ni apa? Itu untuk sos untuk ais krim ni. Coklat. Bukan untuk krim dia. Okay, I guys, welcome back to my channel kan. Cuba tengok bawah. Tengok bawah. Ini hello. Ada gula-gula. Gula kapas guys. Hello everybody, welcome back to you channel. To my, not you tiba. Kongsi lah. Tada. Neneng neng neng neng. Dada dada ding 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 ding. Neneng neng neng neng. Kenapa awak ni cium? Cium lagu. Tengok guys. Guys. Hello. Hello. Lubang. Bang. Nampak eh guys, dia boleh buka guys. Dah ada bunyi guys. Fuck you. Yeah. Eh, tak boleh, tak boleh. Okay. Nah. Cuba on sekejap. Guys, tengok eh guys, ni hebat tau guys. Guys. Why? Ni guys. Tahu tak guys? Dah ambil bateri ya. Dah ambil bateri ya guys. Alah, kena cas ke? Tak, cas ni kau cas. Bateri lah. Lah. So, kita ada cashier guys. Gila, kita lepas ni orang. Ni kita lepak. Kita suka sini. Orang. Lubang ni untuk apa? Kejap. Pause sikit. Satu, dua, tiga. Cepat. Dah. Tada. Okay, guys. Awak. Kejap. Sabar. Neneng, neng, neng, neng. Nere, nere. Ya Allah. Dereng. Dereng. Jap sekejap sekejap. Sana. Dereng. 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 Astagfirullah. Ibu. Dulang eh guys, dulang. So kita ada chocolate and another. Nah kita ada pinggan. Okay, skor, jom kita main. Lompat dulu. Weh, salah. Hai, saya nak order boleh? Kenapa you ni? I see what you want. Saya nak order. Oh, Izara. Oh, tulis nama dulu. Yeah. Sekejap. Oh, tulis nama dulu. Pause. Sekejap. Okay. Tulis nama di situ. Tulis nama di situ. Tulis nama di situ. Okay, sekarang kita nak tulis nama, guys. Nama Gigi sudah. Sudah. Tiba. Gigi.
TV. B. Mana penutup? Tu. Okay, kita dah tulis. Saya nak order? Nak order nak order tahi. Nak order apa? Nak order tahi. Oh. Tahi tak dijual, dek. Okay. Kat bawah ni ada. Bawah situ. Ada gula-gula kat atas. Nah, itu bukan tahi. Basket. Oh, dia mencuba betul-betul. Wek. Ni ada gula kapas dan ada gula ni. Nak. Ni gula-gula kapas. Nak. Ini gula kapas. Ini bukan. Gula kapas. Pup. Ini gula-gula. Nak. Untuk nak. Lipok. Pup. Pup. Ini ada. Cuma ni nenek awak pula tu. Kau ada. Hello, Nek. Nenek. Kenapa, Nek? Ini yang sekarang. Banyak ni. So, kita nak order watermelon dan ini. Dan saya nak beli ni. Banyak gila. Gula-gula. Ini. Bye guys. Eat it now.